Good morning. Hi, princess. Hey. Senyuman na manis di pagi hari. Itulah senyuman Aafiyah. Kan? Sayang Aafiyah. Sayang ibu tak? Sayang ibu tak? Holo rambut. Cepat kipem. Sayang ibu ke? I love you, darling. Hey, look at me. Hey, Aafiyah. Belajar tabung. Ambil masuk satu-satu sayang. Satu-satu banyak-banyak tak boleh masuk. Apa yang satu-satu? Pak ibu ajar satu-satu. Okey, masuk. Okey, pandai letak. Okey, letak. Sambal daki. Ya? Okey, satu. Kira. Count. Okey. Tabung Aafiyah. Wow. Okay, nah ibu bagi. Sikit-sikit lah ambil satu-satu sayang oi. Satu-satu. Anak ibu ni. Okay, nah kasi ibu pegang. Masukkan. Pandai. Satu. Dua apa tu? Dua apa tu yang? Ni pilot. Ni apa? Shilling lah. Coin. Coin. Yay! Hai, balik lagi. Oh. Slowly lah sayang. Kalut lah Aafiyah ni. Cepatlah sayang. Clever girl. Yes.